Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum kepada Puan Mimi. Hari ini kami akan membentangkan tentang solat RAM. Kod kami ialah MPU 23052 Sains dan Teknologi serta Kejuruteraan dalam Islam. Okey, saya ialah Muhammad Fahmi bin Sukama. Numeratik saya ialah 06318F207 serta yang lain ialah Muhammad Mansur, Muhammad Farid, Muhammad Naim, Muhammad Aiman, Muhammad Farhan. Ini adalah ahli kumpulan saya lah. Okey. Saya akan terangkan tentang panduan yang akan dibentangkan dalam slide ini. Okey, panduan pertama ialah pengertian solat perang. Yang kedua, sebab-sebab solat kauf. Yang ketiga, dalil solat kauf. Yang keempat, syarat-syarat solat kauf. Yang kelima, waktu dan situasi solat kauf. Yang keenam, perkara yang membatalkan solat kauf. Yang ketujuh, cara menunaikan solat kauf. Yang kelapan, cara mengerjakan solat kauf. Yang kesembilan, solat kauf ketika solat ketika sangat takut. Okey, pengertian solat kauf. Sembahyang kauf ialah sembahyang fardu yang didirikan ketika berlaku peperangan. Ianya istimewa daripada sembahyang lain disebabkan beberapa rukhsah, iaitu kemudahan yang diberikan terutamanya ketika berjemaah. Kauf dari segi bahasa ialah takut. Dari segi syarak, solat kauf ialah solat yang dilakukan ketika dalam peperangan atau keadaan terlalu takut. Okay, slide seterusnya saya akan berikan kepada Muhammad Farhan. Okay, terima kasih Muhammad Ifah Fahmi. Seterusnya saya akan membentangkan slide sebab-sebab yang membolehkan solat kauf. Okay, nombor satu, seperti mana solat musafir disyariatkan atas faktor kesulitan dengan syarat yang ditetapkan syarak, solat kauf juga disyariatkan dengan syarat-syarat tertentu dan disebabkan oleh faktor takut kepada ancaman dan serangan pihak musuh yang boleh mengancam keselamatan nyawa. Antara sebab-sebab yang membolehkan solat kauf adalah seperti berikut. Wujudnya musuh sama ada ia menggugat atau tidak, sekiranya terdapat tentera musuh yang bersedia untuk menyerang di sempadan, tentera Islam boleh solat kauf walaupun pertempuran belum laku. Seterusnya, melarikan diri daripada air banjir, melarikan diri daripada kebakaran, melarikan diri daripada perompak, penyamun atau pembunuh. Yang terakhir sekali, apa-apa saja sebab yang boleh menimbulkan ketakutan secara umum. Seterusnya, saya akan bagi kepada, serahkan kepada Naim. Okey, terima kasih kepada Farhan. Okey, hari ini saya akan bentangkan tajuk tahlil solat kauf. Dan apabila engkau, wahai Muhammad, berada dalam kalangan mereka semasa perang, lalu mereka mendirikan solat dengan menjadi imam mereka, maka hendaklah sepuak dari mereka berdiri mengerjakan solat bersama-samamu, dan hendaklah mereka menyadang senjata masing-masing. Kemudian apabila mereka telah sujud, maka hendaklah mereka berundur ke belakang untuk menjaga serbuan musuh, dan hendaklah datang pula puak yang lain, yang kedua yang belum solat kerana menjaga serbuan musuh. Maka hendaklah mereka bersolat berjemaah bersama-samamu, dan hendaklah mereka mengambil langkah berjaga-jaga serta menyadar senjata masing-masing. Orang-orang kafir memang suka kalau kamu cuai lalai akan senjata dan harta benda kamu, supaya mereka jalan itu mereka dapat menyerbu kamu beramai-ramai dengan serentak, dan tidaklah kamu berdosa meletakkan senjata masing-masing jika kamu dihalangi sesuatu yang menyusahkan disebabkan hujan atau kamu sakit, dan hendaklah kamu mengambil langkah berjaga-jaga. Sesungguhnya Allah telah menyediakan bagi orang-orang kafir itu azab seksa yang amat menghina. Surah An-Nisa 4:102. Syarat-syarat solat kauf. Pertama, hendaklah bilangan tentera Islam itu lebih banyak. Yang kedua, tidak dikuatiri tentera musuh mampu membuat serangan hendap ketika sembahyang berlangsung. Yang terakhir, hendaklah bilangan tentera Islam itu dapat dipecahkan kepada beberapa bahagian, iaitu lebih dari 6 orang. Okey, saya serahkan pada Mansur.
Okay, waktu solat khauf dan situasinya. Yang pertama, solat khauf boleh dilakukan di mana sahaja tanpa mengira masa, tempat dan keadaan. Yang kedua, solat dilakukan mengikut keadaan seseorang pada ketika itu. Dan yang ketiga, boleh dilakukan sama ada secara berlari, berjalan, meniarap atau berkenderaan. Yang keempat, rukuk dan sujud dilakukan dengan isyarat. Dan yang terakhir, boleh dilakukan solat tanpa menghadap kiblat. Seterusnya, perkara yang membatalkan. Yang pertama, terhasilnya keamanan. Yang kedua, pekikan atau laungan yang tidak diperlukan dan bercakap. Yang ketiga, perbuatan dan pergerakan yang tidak berkaitan dengan pertempuran. Okey, saya serahkan slot seterusnya kepada Muhammad Aiman. Akulah. Muhammad Farid. Minta maaf. Terima kasih Muhammad Masu. Saya akan meneruskan slot. Cara menunaikan solat khauf. Yang pertama, musuh tidak berada di arah kiblat. Rasulullah SAW pernah mengerjakan solat khauf di satu tempat yang bernama Bat Al-Naq, di mana terdapat musuh bukan dari arah kiblat. Cara yang dibuatnya ialah imam membahagikan jemaah pasukan menjadi dua bahagian. Dua, kumpulan pertama solat bersama imam. Ketiga, kumpulan yang kedua mengawasi musuh. Keempat, imam menunaikan solat sempurna sebanyak dua kali. Yang kelima, imam berniat solat fardu pada solat yang pertama. Yang keenam, imam berniat solat sunat pada solat yang kedua. Ketujuh, imam solat dengan kumpulan pertama yang memberi salam bersama mereka. Kemudian kumpulan pertama pergi menggantikan kumpulan kedua untuk mengawasi musuh. Dan yang terakhir, imam solat dengan kumpulan yang kedua dan memberi salam bersama mereka. Solat imam ini adalah solat sunat, manakala solat kumpulan kedua ialah solat fardu. Yang seterusnya ialah musuh ketika musuh berada di arah kiblat. Apabila tentera Muslim hendak melakukan solat berjemaah serentak untuk mendapatkan fadilat jemaah yang lebih besar, imam hendaklah membahagikan jemaah kepada dua bahagian ataupun empat saf atau lebih baik. Berikut adalah cara menunaikan solat khauf dalam situasi ini. Yang pertama, imam memerintahkan makmumnya berdiri dua saf dan solat serentak semua sekali. Yang kedua, imam sujud makmum saf pertama sahaja yang sujud bersama. Manakala makmum saf kedua tetap berdiri mengawal keadaan. Apabila imam dan makmum saf berdiri untuk rakaat yang kedua, barulah makmum saf yang kedua sujud dan mereka dapatkan imam dan qiyam rakaat kedua. Sebenarnya saya akan serahkan kepada Muhammad Aiman untuk sambung slide seterusnya. Okay, terima kasih kepada Mak Farid. So saya akan sambungkan sambungan slide 11. Apabila imam sujud rakaat kedua, makmum saf kedua berpindah ke hadapan dan sujud. Makmum saf pertama berpindah ke belakang berkawal dalam masa iktidal. Kemudian mereka terus bersolat untuk menyertai kedudukan imam yang sedang duduk tahiyat dan semuanya memberi salam bersama-sama imam. Solat ini pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW dalam peperangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallahi wa bihamdihi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Allah Akbar.
Allahu Akbar.
buat. Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allah Akbar. Allahu Akbar. Seterusnya, cara-cara mengerjakan solat qauf. Solat qauf sama ada dengan berjemaah atau bersendirian boleh dilakukan dengan beberapa cara mengikut kegawatan keadaan masa itu. Panduannya boleh dilihat daripada apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Ketiga, diharuskan untuk cara melakukan untuk orang imam pada setiap kumpulan dengan imam. Diharuskan juga untuk cara solat qauf secara berjemaah dengan imam untuk mana-mana kaifiat yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Kelima, Rasulullah SAW telah melakukan beberapa kali solat qauf yang kesemuanya dengan berjemaah. Seterusnya, solat ketika sangat takut. Ketika sangat takut disebabkan keadaan terlalu gawat dan tidak berupaya melakukan solat secara berjemaah, diharuskan solat berserangan. Sama ada ketika menaiki tunggangan, menaiki kenderaan atau berjalan kaki. Atau tidak dengan memerlukan takbiratul ihram ke arah kiblat jika berupaya. Sama ada imam di hadapan atau di belakang, masing-masing boleh menghadap ke mana-mana pihak. Sah solatnya jika terpaksa melakukan perbuatan yang banyak seperti menembak, menikam, meletak, musuh, bercurut-curut beberapa kali. Dan akhir sekali, harus memegang senjata yang ada darah yang banyak kerana terpaksa. Walau bagaimanapun, tidak dibenarkan bercakap-cakap atau bertarik-tarik. Allah Akbar. Sekian, terima kasih.